Seperti negara lain di dunia, Malaysia terut dilanda arus pemadanan, termasuk yang boleh disifatkan negatif. Antaranya kos pengendalian jenazah yang semakin meningkat. Jika dahulu penduduk setempat akan bergotong royong menguruskan jenazah tetapi perkara itu kini semakin menampakkan ciri-ciri komersial sehingga membabitkan kos yang besar. Hal ini mendatangkan kesulitan kepada anggota keluarga yang tidak mampu menanggung pelbagai bayaran. Kairil Amri Tajuddin melaporkan. Jika terdapat orang Islam yang meninggal dunia, kita hendaklah segera menziarahi keluarganya sebagai tanda simpati di atas musibah yang menimpa. Selain itu, kita diwajibkan untuk menguruskan jenazah itu sehingga selamat dikebumikan mengikut fardu kifayah. Namun, mengapakah terdapat amalan-amalan yang dianggap sebagai bid'ah di kalangan masyarakat Islam di negara ini dalam menguruskan jenazah? Menurut pegawai Hal Ehwal Islam Universiti Utara Malaysia UUM, Muhammad Yusnaidi Mat Sabri, realitinya pada hari ini di sesetengah tempat ialah keluarga si mati terbeban dengan peningkatan kos menguruskan jenazah. Uh, kalau ikut dari kiraan yang normal, contoh kalau beli alat uh, kain kapan dan sebagainya, mungkin dalam uh, 100 lebih. Uh, 100 lebih. Lepas tu kita kalau perlu buat macam uh, keranda mungkin setengah kawasan dia perlu buat kepada keranda tu mungkin keranda tu kos papan dan sebagainya mungkin 100 lebih juga uh, mungkin 100 lebih 300 contoh 300 uh, 300 ringgit dan saya rasa 300 ringgit tu je untuk menguruskan jenazah tetapi kos sebenar menguruskan jenazah melampaui RM300. Pengalaman pribadi saya ketika menguruskan jenazah Allahyarham bapa tahun lalu mengesahkan perkara ini. Persoalannya ialah adakah umat Islam di Malaysia telah tersasar daripada amalan sebenarnya yang dituntut agama Islam dalam soal pengurusan jenazah. Perkara yang paling dianjur oleh syarak apabila berlakunya kematian ialah segera jenazah itu dimandikan, dikafankan, eh, disolatkan dan dikebumikan. Eh. Yang wajib itu penyelenggaraan jenazah kain kafan dan mungkin upah untuk mengurik liang. Dulu benda-benda ni, dulu benda-benda zaman -benda masyarakat masyarakat lama, masyarakat Melayu kita di kampung-kampung, benda-benda ini uh, berbeza dengan sekarang. Sekarang sudah ada commercialized kan, sudah ada syarikat. Orang kampung dulu, setiap setiap kematian, berlaku kematian, dia akan bayar RM3 je, RM5 dan duit itulah digunakan terkumpul itu digunakan bila mati saja seorang ahli kampung maka duit itu digunakan untuk beli kafan maknanya tidak terbeban keluarga ketika itu tambahnya perbuatan menokok tambah perkara yang boleh disifatkan sebagai bidah punca utama peningkatan kos mengurus jenazah hari ini contohnya memberikan duit kepada para jemaah ah ha, solat kalau sekiranya ada orang volunteer seronok sebab orang datang tidak membebankan keluarga si mati dan sebagainya sila-sila saja nak bagi hadiah tak ada masalah tapi masalahnya ialah bila menganggap benda itu mesti dibuat ha, mesti disediakan sehingga membebankan keluarga keluarga si mati dan banyak lagi keperluan yang perlu digunakan pakai duit itu maka itu tidak digalakkan lah dan tak, tidak ada pun mesti disediakan duit dalam pada itu dalam masyarakat Melayu amalan selepas penguburian juga menyebabkan kos pengendalian kematian meningkat. Tuan rumah yang sepatutnya sedih, yang sepatutnya sibuk menguruskan hak jenazah itu tadi, menguruskan urusan keluarga mereka, jangan disibukkan soal kematian. Sebab itu saya peringatkan ada sebahagian caterer dan sebagainya, orang dok sibuk kematian, dia dok sibuk offer nak package berapa makan. Ya. Yeah? Ini perkara bid'ah yang mungkar eh sepatutnya yang hadir itu membantu keluarga si mati ya menghiburkan mereka ya agar mereka dapat menerima takdir kematian itu tadi sebagai satu ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. khalayak Melayu kita tu ada beberapa perkara yang dianggap seperti satu agama, satu urusan agama tapi sebenarnya dia bukan urusan agama. Nah, contohnya ialah beriyaya benar menyediakan jamuan buat kenduri tahlil nak buat jamuan tu wahal itu adalah sebagai pilihan kalau sekiranya dia tidak melibatkan harta anak yatim ataupun tidak melibatkan wang si mati yang belum lagi diagih-agihkan mengikut hukum faraidnya ada orang yang nak volunteer nak buat untuk apa ketika itu mayat sudah tak ada bagaimanapun mereka berpandangan amalan bidah ah yang menyebabkan kos pengurusan jenazah meningkat boleh dihapuskan melalui pendidikan InsyaAllah saya yakin dengan perkembangan Islam di Malaysia ni Jadi amalan-amalan bida'ah ni akan semakin berkurangan Apabila uh, ilmu tentang pengurusan jenazah ni diajar dengan betul di peringkat sekolah rendah Sekolah menengah, universiti Dan akan melahirkan tenaga-tenaga muda ni yang confident untuk uruskan jenazah Laporan Khairul Amri Tajuddin untuk Berita Al-Hijrah